galakkan berkahwin bagi orang yang sudah sampai masa sesuai ada kemampuan para jemaah sekalian Allah Subhanahu wa taala dalam ayat surah ar-rum telah menyebut pada kita tentang suatu perkara ajaib yang berlaku dalam kehidupan manusia a'udzubillahi samial alim minasyaitanir rajim وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّن أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا ۖ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً ۖ إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون dan di antara tanda-tanda kekuasaan Allah ialah Allah menciptakan isteri-isteri untuk kamu. Ayat ini Allah Taala bagi kepada kita azwajan, suami isteri, pasangan. Kalau nak terjemah isteri-isteri boleh sebab dia kota dia ada empat. Allah ciptakan kepada suami isteri isteri ada suami dari jenis kamu sendiri daripada jenis manusia bukan dari jenis uh, nationality dari jenis uh, jinsul bashar jenis manusia dari sini kerakyatan tak kira lah Malaysia kahwin dengan Afrika nikah dengan Arab nikah dengan Jepun itu takdir Allah Azza wa Jalla yang kita tak nak elak untuk apa dijadikan istri suami istri ini yang pertama litaskunu ilaiha agar kamu mendapat ketentraman atau ketenangan padanya. Maknanya istri duduk di bawah kawalan jagaan suami dia rasa tenang, hidup dia ada orang jaga, ada orang uh, atur Suami juga begitu. Balik di rumah dia, ada orang, ada isteri yang menyambutnya. Yang menguruskan kehidupan dia. Kemudian mari anak-anak pula. Masya Allah. Itu yang pertama. Asakan ketenangan. Yang kedua Allah jadikan di antara kamu mawaddatan rasa kasih sayang. Kalau suami isteri tak berkasih sayang, kita nak bercinta dengan siapa? Kasih sayang kau orang lain itu dia panggil cinta maksiat kan lain pada keluarga lain tapi ini kasih sayang suami isteri tak sama dengan orang lain Allah sebut di sini mawaddatan kasih sayang cinta mencintai waktu kita sama-sama muda kerana itulah saya nasihatkan kepada anak-anak muda jangan duduk bergila sangat hari-hari duk tulis sayang ke bini di Facebook Facebook ni untuk ditatap oleh orang ramai kita berkasih sayang melalui hidup kita datang dalam rumah hati kita sayang dia sayang cukuplah madai usah ditayang-tayang saya tulis satu kata-kata Fosta suami isteri kita untuk disayangi bukan untuk ditayangi tuan-tuan ingat kata-kata ini isteri kita untuk disayangi bukan untuk ditayangi habis orang dia tayang kemudian marilah orang-orang dengki Orang-orang hasad Yang sakit hati dan macam-macam cerita Akan berlaku nanti Dalam khutbah yang berikutnya Iaitulah Al-khiyanatu bayna Punca-punca berlakunya pengkhianatan Yang ketiga Allah sebut Warahmah Adanya rasa Kasihan belas Orang ni sakit Orang ni uzur Ataupun kita sama-sama sudah tua esok Nak bercinta-cinti Tak lagi lah Tapi Rahmah Kasihan belas tu ada Alhamdulillah Allah kata apa di akhir ayat ini? Inna fi zalika la ayat liqaumin yatafakkarun. Allah kata pada yang demikian itu. Sukun, sakinah, mawaddah, rahmah. Benar-benar terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang yang berfikir. Surah Ar-Rum ayat 21. Para jemaah sekalian. Berkahwin atau bernikah dalam kehidupan beragama dan bermasyarakat merupakan perkara besar yang sangat penting. Jangan duduk main suka-suka begitulah. Setiap peribadi muslim dan muslimah sangat perlu kepada perkahwinan. Hidup berpasangan adalah sunnah aturan Allah pada makhluknya. Mana kalau manusia tak nikah itu jadi pelik. Kan? Kecuali orang uzur, cerita lain. Berkahwin merupakan kesempurnaan hidup dan jalan yang paling bermanfaat dan berpengaruh dalam membina peribadi mulia membina ketakwaan dan bertamadun sesuai dengan fitrah kejadian manusia sebagai makhluk Allah yang termulia dan berperanan sebagai hamba Allah diciptakan untuk beribadat kepada Allah dan menjadi khalifah yang memakmurkan bumi ini oleh itu Perkahwinan adalah satu nikmat berkat memiliki banyak kelebihan dan peranan serta tanggungjawab dalam menunaikan kewajipan dan hak-hak dalam perkongsian hidup ingat perkawinan bukan untuk memenuhi tuntutan naluri biologi atau memuaskan nafsu semata-mata kalau setakat itu yang menikah seramah kamu dengan kambing dengan lembu kambing pun nikah juga dengan bini dia Kan? Kita tak kata menikahlah Yang penting dia juga bini Kalau niat bini kan ni standar kita sama Dengan lembu dengan kambing Tetapi Bagi manusia yang muslim Ianya memiliki tujuan Dan hikmah yang sangat luhur Dan penting Di antaranya yang pertama Tanda tuan-tuan Sama ada yang sudah menikah Yang baru nak menikah Yang lama yang baru kita muhasabah balik tujuan perkahwinan kita yang pertama untuk membina keluarga atau rumah tangga yang baik untuk kelangsungan zuriat keturunan manusia yang soleh di permukaan bumi ini hasil dari perkahwinan dan pembinaan keluarga inilah diharap akan terjadi lahirnya keturunan terdidik dengan generasi umat yang baik dan soleh di setiap zaman dan tempat Generasi Rabbani yang bertakwa Berakhlak mulia Dan berperanan memakmurkan bumi Dan membina sebuah tamadun sebaik-baik umat Khaira umatin Yang kedua Di bawah payung keluarga dan perkahwinlah pasangan suami isteri bekerja keras Bersungguh-sungguh Memikul tanggungjawab mencari nafkah Dan mendidik anak-anak tanpa jemu dan letih dalam masa yang sama institusi keluarga menjadi tempat perlindungan keluarga yang dan benteng yang kukuh bagi memelihara dan menjaga keluarga. Kalau runtuh yang ini kita tengoklah anak-anak terbiar. Yang kita dengar ini gejala tu gejala ni mari daripada kepincangan isu yang kedua ini. Lantaran itulah berkahwin atau mendirikan rumah tangga yang baik itu merupakan suatu ibadah yang sangat dituntut dalam Islam. Kata orang kalau dengan seorang isteri pun ibadat kita sudah hebat. Kalau boleh lebih lagi dengan kemantapan pendidikan dan takwa tentulah lebih hebat lagi. Tapi kalau tambah meruntuhkan keadaan fawahidatin maka cukuplah seorang yang sudah ada. Matlamat yang ketiga. Islam sangat menggalakkan perkahwinan dan tidak menyukai hidup membujang tabatul kerana berkahwin itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak termasuk dalam golongan umat aku kata Nabi sesiapa yang tak suka kepada sunnah aku tapi kalau dia berkahwin kerana keuzuran dia tak berkahwin kerana uzur kerana sebab-sebab yang tertentu yang diterima oleh syarak maka dia tidak termasuk dalam kumpulan man raghiba an sunnati falaisa siapa dia tak suka dengan uh, sunnah aku ini maka orang itu bukan daripada umat aku sebab dia keuzuran maka begitulah para jemaah sekalian Allah Taala sebut dalam surah dalam al-Quranul Karim surah An-Nur ayat 32 wa ankihul ayama minkum wassalihin min ibaik min ibadikum wa imaikum ay yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi Wallahu wasi'un alim Dan kahwinlah orang-orang yang bujang Mana laki-laki dan perempuan yang tak ada pasangan Tak ada gu Dari kalangan kamu Dan orang-orang yang soleh dari hamba-hamba kamu ha, Hamba tak ada dah Laki-laki dan perempuan Jika mereka miskin Tak boleh buat alasan Kerana miskin tak boleh kahwin Tapi dia ada kemampuan kalau mereka miskin, Allah akan memberikan kekayaan kepada mereka dari limpah kurnianya kerana Allah maha luas rahmatnya dan limpah kurnianya lagi maha mengetahui maka kerana itulah berkahwin kadang-kadang menjadi salah satu daripada punca murahnya rezeki sebab apa bila orang itu berkahwin dia tahu tanggungjawab dia tahu tanggungjawab dia maka dia pun bekerja tapi ada juga yang sebaliknya dia sengaja pergi cari dia gitekel di wanita yang sudah ada kerja besar-besar. Bila dia kahwin, dia pula jadi tukang malah. Ini juga satu masalah. Sepatutnya ekonomi lebih pertama kukuh. Tak. Bukan membebankan wanita. Tidak wajib bagi wanita menanggung suami dan anak-anak. Jangan pula salah guna kesempatan yang ada itu dengan perkara-perkara yang menyalahi syariat Allah azza wajalla. Maka kena ingatlah para suami semua Yang baru dan yang lama Isteri adalah rakan kongsi hidup Tugas bekerjasama menolong dan membantu suami Dalam melayari hidup rumah tangga dan keluarga Begitu juga dalam perkara-perkara ma'ruf Dan mencegah kemungkaran Berkahwin dapat merehatkan jiwa Menenangkan hati Dan memulih memulihkan semangat untuk bekerja Dan berbuat ibadat kepada Allah Azza wa Jalla Dengan niat yang baik InsyaAllah kita dapat mencapainya para jemaah sekalian demi untuk mencari keberkatan dan kebahagiaan hidup maka setiap kita adalah memilih pasangan yang baik yang sesuai yang suami cari calon-calon isteri yang baik yang salihah yang perempuan pun sama juga salih dari sudut akhlaknya baik dari sudut jiwanya dan jangan lupa dari sudut kesihatan jasmani kerana itu hari ini pihak pejabat agama mensyaratkan adanya tes uh, HIV dan sebagainya kerana itu juga berbahaya. Taujihin Nabawi, Nabi juga berpesan ada pesanannya takhayyaru linutafikum fa innal irqadassas. Pilihlah pasangan kamu itu tempat yang kamu nak letak benih anak kamu itu dari keturunan orang yang baik sesungguhnya Uh, dia panggil apa ni sperma atau bibit keturunan itu menjalar. Mana kalau kita cari orang hok pelak kalau anak cucu kita jadi pelak esok jangan duduk jangan duduk jadi pelak. Pilih yang baik-baik. Dan juga pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada ibu bapa. Saya juga menekan di sini kepada ibu bapa, iza ja'akum man tardawna dinahu wa amanahu wa khuluquhu fazawwiju. Bila datang orang minta anak kamu orang ni baik, amanahnya baik, akhlaknya baik, kawinkanlah usa banyak berkira-kira sangat nanti banyak berkira akhirnya tak dapat apa yang kita nak ini sangat menakutkan kita para jemaah sekalian